Persoalannya mudah tetapi berat. Apabila seseorang tampil mendedahkan dakwaan skandal besar, mengapa dia pula yang dipanggil polis terlebih dahulu? Adakah ini prosedur biasa siasatan atau petanda wujud di kanan kuasa? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, laporan ini memaklumkan bahawa ahli perniagaan Albert Tay dipanggil ke Bukit Aman oleh unit siasatan jenayah terkelas. Menurut kenyataan sendiri, beliau bersedia menghadapi kemungkinan ditahan atau direman. Satu kenyataan yang jarang dibuat secara terbuka oleh individu awam sebelum hadir ke siasatan polis. Saudara-saudara yang dihormati, dari sudut undang-undang, pemanggilan untuk membantu siasatan tidak semestinya membawa kepada penahanan. Namun, apabila kenyataan awam menyebut tentang tekanan mental dan cubaan menutup mulut, persepsi awam mula terbentuk bahwa kes ini melangkaui siasatan rutin biasa. Hadirin yang budiman, kes ini berpunca daripada laporan polis berkaitan Sofia Rini Buyong individu yang muncul dalam video tular dan dikaitkan dengan bekas setiausaha politik Perdana Menteri Samsul Iskandar Mad Akin. Rakaman perbualan dan dakwaan yang tersebar telah mencetuskan persoalan besar tentang hubungan antara dunia perniagaan, politik dan penguatkuasaan. Rakan-rakan penonton, antara dakwaan paling sensitif ialah Pengaitan nama Perdana Menteri Anwar Ibrahim serta Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki, walaupun setakat ini semua pihak yang dinamakan menafikan sebarang salah laku kesannya terhadap keyakinan awam tidak boleh dipandang ringan. Saudara-saudari sekalian, perlu ditekankan bahawa dalam sistem keadilan dakwaan bukan bukti dan siasatan bukan pengesahan salah laku. Namun pada masa sama, apabila pendedahan maklumat tampil dengan bahan seperti tangkapan skrin dan rakaman, masyarakat mengharapkan siasatan yang telus, menyeluruh dan bebas campur tangan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kenyataan Albert Tay hey bahwa beliau tidak akan berundur walau apapun yang terjadi, mencerminkan satu fenomena baharu dalam politik Malaysia, pendedahan yang sanggup berdepan risiko peribadi demi naratif yang mereka percaya, sama ada ini keberanian atau strategi mempertahankan diri, hanya proses undang-undang yang adil mampu menentukannya. Saudara-saudari yang dihormati, Samsul Iskandar telah meletakkan jawatan pada hari yang sama. Pihak media menghubunginya untuk mendapatkan penjelasan. Tindakan ini membuka dua tafsiran, sama ada langkah bertanggung jawab untuk tidak menjejaskan kerajaan atau keputusan pribadi yang tiada kaitan langsung dengan dakwaan. Hadirin yang budiman, kes ini juga mengingatkan kita kepada persoalan lama: siapa yang dilindungi dan siapa yang terdedah. Apabila skandal besar melibatkan pelbagai lapisan kuasa dalam sejarah, kepercayaan awam sering terhakis bukan kerana kesalahan semata-mata, tetapi kerana kegagalan menjelaskan dan berkomunikasi secara terbuka. Rakan-rakan penonton, jika Albert Tay benar-benar ditahan atau direman, tumpuan awam akan meningkat berkali ganda. Namun, jika beliau hanya membantu siasatan dan dibebaskan, persoalan lain pula timbul. Adakah semua pihak yang dinamakan akan disiasat dengan tahap ketegasan yang sama? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu dimensi penting yang perlu diperhalusi ialah peranan media dan tekanan persepsi awam dalam kes ini. Apabila dakwaan disebarkan melalui video tular dan laporan media proses siasatan sering berlaku di bawah sorotan luar biasa. Dalam keadaan ini, setiap langkah pihak berkuasa akan ditafsir bukan sahaja dari sudut undang-undang, tetapi juga dari sudut keadilan moral di mata rakyat. Saudara-saudara yang dihormati, isu pendedah maklumat bukanlah perkara baharu di Malaysia, namun perlindungan terhadap mereka yang sering dipersoalkan. Walaupun Terdapat mekanisme undang-undang tertentu, realitinya ramai pendedah berasa terdedah kepada tekanan psikologi, siasatan balas, dan stigma awam. Kes Albert Tay sekali lagi menguji sejauh mana sistem benar-benar melindungi individu yang tampil dengan dakwaan sensitif. Hadirin yang budiman, dari perspektif penguatkuasaan. Pihak polis mempunyai kewajiban menyesat setiap laporan yang diterima, termasuk dakwaan fitnah atau maklumat palsu. Justeru, pemanggilan Albert Tay juga boleh dilihat sebagai sebahagian daripada proses mengesahkan kesahihan bahan yang telah disebarkan, bukannya secara automatik satu tindakan menghukum atau menekan. rakan, -rakan penonton, namun persoalan yang terus bermain di fikiran rakyat ialah keseimbangan tindakan. Adakah siasatan dijalankan secara serentak terhadap semua pihak yang dinamakan? Atau adakah fokus hanya tertumpu kepada individu yang membuat pendedahan? Ketelusan dalam menjawab persoalan ini amat penting untuk mengelakkan tanggapan pilih kasih. Saudara-saudara yang di sekalian, Kenyataan Albert Tay hey bahwa beliau mencangkakan kemungkinan ditahan atau direman mencerminkan tahap kebimbangan yang tinggi. Sama ada jangkitan ini berasas atau sekadar langkah berjaga-jaga, ia tetap memberi kesan psikologi kepada masyarakat yang mengikuti perkembangan kes ini dengan penuh emosi dan kecurigaan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Kes ini juga membuka perbincangan lebih luas tentang hubungan antara perniagaan dan politik, khususnya dalam sektor sumber asli seperti perlombongan. Isu yang melibatkan lesen, konsesi, dan kelulusan sering dikaitkan dengan pengaruh politik, justru sebarang dakwaan perlu disiasat secara profesional agar tidak merosakkan keyakinan pelabur dan rakyat. Saudara-saudara yang dihormati. Dalam konteks negara hukum, semua individu adalah tidak bersalah sehingga dibuktikan sebaliknya. Prinsip ini terpakai kepada Albert Tay, kepada individu yang dinamakan dalam dakwaan dan juga kepada institusi yang terlibat. Kegagalan menegakkan prinsip ini hanya akan memperdalam jurang kepercayaan antara rakyat dan pihak berkuasa. Hadirin yang budiman, akhirnya Kes ini akan menjadi penanda aras penting sama ada ia berakhir dengan pendakwaan, pembersihan nama atau tindakan susulan lain yang paling dinilai oleh rakyat ialah keadilan prosesnya bukan sekadar keputusannya. Di kredibiliti institusi negara benar-benar diuji. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, -puan apabila pendedah maklumat dipanggil polis, Adakah itu tanda keadilan sedang berjalan? Atau amaran bahwa kuasa sedang diuji? Apa pandangan Anda? Adakah ini siasatan biasa atau episode awal satu kisah yang lebih besar? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen. Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena sentiasa bersama. Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan.